nak bagi dekat orang. Aku nak bagi dekat orang. Okay, geng. Hari ini adalah hari Friday, 15 hari bulan September. Sekejap, Adrian pasang steering dulu. So, ada satu small event lah. Small event dekat Zarquest Hotel. Dekat sana ada kereta. Event yang bukan besar sangat lah. Saja-saja lepak kopi macam ni. Kamit lah, kamit. Tak ada pops and bangs. Semua tak ada. Kepala bapak engkau. Adrian nak pergi tengok suasana di sana macam mana. Sebab Adrian nak meet seorang. Dia cakap dia nak bagi gift dekat Adrian. So Adrian pun sistem butter. Adrian nak bagi vape bagi dia. Apa-apa pun, let's go. Oh, aku tengok story dekat Zarquest Hotel SP ni. Ramai juga tau AMG. Okay, kita kumpul dekat sini dulu. Geng kedua dah mai. Oh, tak nak kia weh. Weh gula, tak nak luna. Saja lah, ada yang saya ngawas pun dia salap kia weh. Alah, baik-baik kia. So, tadi kita mai berkumpul dekat Winka. Okay guys, sekarang dah sampai dekat SP Plaza. Traffic light, traffic jam. Banyak kereta aku. 10 minit tu aku jam dekat sini. Tengah jalan. Macam langsung tak boleh masuk saja. Huh, lama dia punya orang. Okay, jeep ya, jeep ya. Okay, dah masuk. Lebih belakang. Anda cak, ini kau cak tahu tengok. Cak tahu tengok. Oh. Cak tahu tengok, cak viewfire tahu tengok. Viewfire? Tolong. Tuh, mana yang so viewfire? Sebelah sini boleh. Ah, tuh, ini ada di pusat. Ay, sini saja mah. Iya. Tapi kita tak boleh rem lah dekat sini. Kena duduk diam-diam. Ada banyak food vendor dekat sini. Depan dah full. Kita ada VIP park dekat sini. Reverse lah. Saya masuk sana boleh? Saya pusing sana boleh? Saya drift dia, Mai. Boleh, donat lah. Okey, siap. Tutup lampu dulu. Nah, turun kereta sekejap. Kak steering. Simpan kamera. Kita lock. Tutup lampu. Tutup enjin. Buka pintu. Jom. Aduh. Jom, kita tengok kereta sekejap. Eh, boleh? Main. Okay, thank you bro. Apa? Evo. Kereta member kena park dekat belakang. Aduh. Apa ini cik? Cik? Sam Gomu. Fendi pun tu apa? Fendi pun tu apa ya kalau? Fendi lah. Oh, iya. Iya, mau cik lah ya? Tu, EP3. Macam kenal je budak ni. Dah lama sampai? Mari. Jangan kena air sewa tu. Memang tak dapat. Thank you, boss. Okay, thank you. Thanks, bro. Thanks, bro. Hey. Happy birthday. Happy birthday. 自己来。成功。陈东来哈，阿伯有个名车，哇，过八楼了，哇，这样。来看车去，kita pergi tengok kereta. Ini FN ha, FN, rare FN japai cuy dia. USDM, ni sangat rare ni. Oh, wing dia cantik.
Wing dia memang cantik dan rare kereta ni. Ha. Lepas tu kita ada, jom kita tengok kereta yang rare. Lagi kaki amai. Yang ni FT 86. Oh, belakang ada lagi. Aboi lah, sampai kau lah. Dekat sini ada Proton Club. Ya, Proton. Oh, Daihatsu. Okay, thanks. Thanks bro, thanks bro. Oh, sini ada Evo, Evo. Ha, Tommy makanan Evo 5.5 ke 5. So no worries guys, dekat sini kita tak ada ping ping pang pang. Aha, kita tak main pop and bang dekat sini. Semua bergabung, kita drive slow slow. Yo. Adik you. Saya saya. Ayo gambar boleh? Mai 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 mai. Mai mai. Okay, thanks bro. Thanks bro, thanks bro. Thank you, thank you. So dekat sini eh. Ini anytime ah? Ya. Anytime ada? Anytime ada betul. Tapi yang ni special hanya untuk pop pop park for today saja. Oh. Kita buat dengan sunset cruise dekat Sungai Merbok. Oh, Sungai Merbok. Bukan dekat sini ah? Yang ni pun local oysters from Sungai Merbok juga. Oh, okey okey okey. Sungai Tani punya produk lah. Usually jual dekat mana? Untuk pop park saja. So bila orang naik kita punya cruise, kita akan bagi makan yang ni. Oh, okey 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 okey. Sebab it's only limited for 1500 pieces per month. So, okey. Okey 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 okey. So ini kita ada garlic oil, chippy mayo. Dengan okay. Cheese. So just torch je lah. Torch je. Kena dengan tekak orang-orang kita. Kalau tidak, kalau raw orang tak suka sangat. Raw tak ramai orang suka kan? Macam abang ni dia order 2 set. Jadi ada orang dia 5 set. Sekali makan. Okay. So raw, kita raw. Panggil 6 pieces lah. 6 pieces lah. Okay. Silang nol lah. Engkau-engkau cek lihat kau mah. Itu adik ay. Ha? Ay, abang dia. Tak ada saya. Oh, UFI. You punya? Yes. Dekat sini. Yes. Ni pun jual dekat mana? Ini ai masuk event saja. Oh, event je. Macam Food Republic, Foodie Food Festival. So usually tak jual. Ada tapi dekat butik lah, dekat butik Bulan Bintang Bandar Perda. Kat depan kita ada buka kios. What you? 1 pieces 17, 2 pieces 32. I ingat kan tiap-tiap hari dekat sini. Tiap-tiap hari dekat sini ada datang tau. Hari ni event saja. Sekejap, 2 pieces ah. Long eye oh. Eye, eye. Wah, sini semua syok-syok eh. First time kita buat ni. Oh. Tapi kalau Adrian main banyak hari-hari kita buat. Terus biasa cak gua lah, biasa cak gua. Oh, ambil 2.30. Hanya dia bagi je, free. Tak apa, tak apa, tak apa. Saya ambil 4. 4? 4. 4. Eh, tak apa. 4. 4 discount tak apa? Kita kena vape lah. Weh, cloud flash lah. Yes. Flavor ni? Saintis gila. Puh, cun. Berapa weh bro? E-wallet, e-wallet. E-wallet dah? Berapa? Good, good, good. Dah cakap tak nak bawa pot and bang dekat sini. Dia pot and bang lagi. Lah, sakit telinga. Ni oh. Ya, Syah. Ping-ping bang-bang dulu. What you, what you? Sekarang tunggu oyster. Felidi, Felidi. AMG, AMG. A45. Yang ni tak ada bunyi. Evo 10, Evo 10. Oh, nak lalu pun takut. Kuih ke apa yang saya? Tau yang saya? Haa, pang, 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 pang. Boleh duduk tak? Boleh ya? Oh, sepengguan cik ya. Makan kat luar? Oh, makan kat luar. Boleh, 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 boleh. Sorry, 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 sorry. Teng, simsik luar, kaki aja. Ah, tengok. Okay. Tak ada bunyi. FK8. Woi. Member aku daripada Bukit Mentajam main sampai sini. Eh, eh tu. Cepeng okey. Lai suara kat tip pun sai, lai khua sing oh. Siap sima, siap sima. Sekarang R35 GTR.
ni FK8 Mugen daripada Bukit Mentajam. Ni dalam ada VIP jumlah member sat. Oh, dia nak bagi gift dekat ai. Bro. Ni bagi dekat you. Apa? Ambil VIP. Ni semua you ambil. Semua ni. Ada GTR, GTR dalam. Ambil je. Aduh. GTR. Dia oi. Ni nak turun mana? Ada bawa kereta. Ada kereta sana. Ada kereta dah. Boleh, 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 boleh. Meh, banyak bro. Ha? Banyak ah. Ambil ah, ambil. Hai. Tak apa, you slow-slow. Hisap dia tak boleh rosak tu. Jaga-jaga adik. Jaga-jaga kereta. Mai, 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 mai sini, mai sini. Tu depan je kereta. Ni abang ni kita check dekat Facebook. Tiba-tiba dia cakap ada barang nak bagi ai. i7 punya emblem. So kita trade. Sekejap, ai letak boot cantik-cantik. Ni sistem butter. Tu dia weh. Cun je. Thank you very much. Thank you. Ni ai nak beli, dia tak nak ai beli dengan dia. Dia suruh ai simpan baik-baik. Orang tengok. Ni emas ni. Ah ni FC. Hey bro, dah macam cetak rompak dekat sini. Original. I tahu. Original. Macam jual CD cetak rompak dekat sini. Ya ya, ai susun siap-siap. Bayar orang main. Cuna dekat sini. Tak apa, ai lock dekat sini. Ni yang ai suka ni. Oh, ini macam gangsa ni. Aku tak tahu itu. Thanks bro. Thank you, Rush. Lama. Nah ni kalau tak cukup, mai bagi ai tahu. Bro. Tak cukup bagi ai tahu. Betul. Apa dia? Ni GTR. Ha, GTR. Okey, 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 okey. Dia bagi hadiah kat aku. Support kena support dia. Ni abang ni kita buat sistem butter. Thank you bro, thank you bro. Dia nak bagi Initial D punya CD bagi ai. Ai nak beli, dia tak nak. Lepas tu ai cakap tak apalah, ai bagi vape pun. Tu dia oi. Kancil tu, main-main ni. Ha. Ha? Tak. Tak. Kereta tu dah tua dah. Ha. Ha? Tak bawa main orang lain bawa. You tak cakap awal. Ha. Tu lah mak. Weh, banyak dah keluar weh. Ayau. Tu Viva kan? Mustang pun kalah Viva. Viva lagi kuat. Mana hui lagi tengah? Bola bagi ni, wah dia ni. La. Okay, thank you. Day, sio. Mai. Ni lah power. Ni ah. Woo! Tak ping ping bang bang. Tak pok embeng ah. Pok embeng tak? Kereta ni tak pok embeng. Dia tak boleh letup. Tak boleh letup. Belakang FK8 night ride memang syok lah. Lama-lama sekali ada convoy-convoy, small event, car meet up. Tiap-tiap kali kan dekat event,
kebanyakan dekat poster tu dia tulis no pops and bangs lah. Okay, no revving, no pops and bangs. Tetapi itu biar tepi guys. Belakang FK8. Tiap-tiap kali event kan, mesti ping-ping-pang-pang tak habis-habis. Pops and bangs bukan tak boleh. Okay, boleh. Tetapi kadang-kadang kita kena faham situasi macam mana. Pasal nak keluar, ping-ping-pang-pang, dah boleh caw dah. Setengah orang, dia tengah blocking orang punya kereta. Dia sendiri duk pang-pang sana satu minit. Ha, okay, lepas tu orang lain duk tunggu, belakang semua traffic jam. Nanti buat sampai satu pekan tu, bising. Ha, it depends on event apa jugalah. Kadang-kadang. Saya terpaksa tutup lampu, buka lampu, tutup lampu. Sebab malu ada orang. So video sampai sini je lah. Kita continue next videos. Adios guys.